Sebab Ayda Jebat bergandung watak yang berlainan dan juga pelakon-pelakon yang digabungkan dalam cerita ni adalah tak pernah bersama. So new faces in a way, and also it's my first antagonist role. Yeah. Bagi saya tak berapa susah sebab Muhammad tu dah dekat dengan diri saya. Sebab apa yang ada dalam Muhammad tu ada dalam diri saya. Saya rajin main basketball dan masih aktif main basketball sehingga sekarang. Yang menghiburkan. Wow. He always knows how to macam buat situation tegang jadi fun. At the same time fun yang bukan orang jadi tak serius dekat set. Orang akan serius when it comes to needing to be serious. Sebab bila kita kena fun, kita akan fun. Kita tak ada macam tense sangat. Cindai, aku masuk Cindai. Aku masuk Cindai ya. Yang saya tahu lagu Siti je. Wow. Kalau dapat satu gitar, mungkin separuhnya saya nak derma pada rumah bajikan. Separuh lagi kita enjoy. Sentiasa bersyukur, sentiasa think positif dan juga bersangka baik. Jap, jangan jawab lagi. Jap. Burung. Burung untuk? Tak, bukan.